Okay, assalamualaikum. Hari ini hari Khamis. Hari ini kita di Pasar Malam Kampung Jelai. Jom kita tengok situasi kat Pasar Malam ni. Sekarang dalam pukul 7 lebih. Mungkin orang datang awal tadi, kurang sikit orang. Pasar Malam dia tak besar sangat, tapi kadang-kadang ramai orang. Jom kita tengok situasi. Sambil tengok tu, sila tekan subscribe. Okey, pada yang rindu Pasar Malam Kampung Jelai, boleh share pada teman-teman. Pondok. YouTube bang. Ha, YouTube. Ha, papali, papali. Air oli. Ha, ni air oli macam-macam dia. Kurma lah. Ramai tadi. Ha, pemikahan. Ha, ni dah pukul 7 kurang lah. Okey, okey, okey. Ni ais krim. Jom. Okey, penduduk kampung Pantai Besar Jelai Relang Hijau yang rindu Pasar Malam Kampung Jelai boleh tengok. Assalamualaikum. Masuk YouTube kak. Okey. Itu stream. Haji Mata lah. Ah. Nak buat nak kena haji enggak? Jagung, jagung. Banyak dah habis. Mana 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 mana. Ya. Assalamualaikum. So YouTube, YouTube. Thank you.
muka goreng. Sana ke Kampung Batu Besar, sana ke Selamah, Selamah Perak, Selamah Kedah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Okey, buat macam biasa, Pak. Oh, okey. Okey ah. Okey ah, wei. Goyang cheese. Apa ni? Sushi. Ah. Sorry, sorry. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Oh, sate, sate. Ni buat video ni kau ada orang kampung rindu pasal malam jelek. Tebur kat YouTube, ramai boleh tengok. Okay, bang. Baik, baik, terima kasih. Takoyaki. Kak. Tutup pukul apa sini? Ya, lepas maghrib ni. Lepas maghrib pukul tak? Kembali. Apa nak pun. Ya. Ini dah habis. Banyak dah habis tu. Dah lewat sampai. Tengok. Buah pelam ni merata-rata ada. Ambil gambar. Pandai. Hari tu bukan lasa. Pakai serai kan? Oh, dah ada kan? Ada hari tu. Tapi kan hujan. Sati. Ya, semua banyak dah bunyi tu. Eh, saya kau. Apa lagi? Woi.